Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Klang, Johor. Dan selamat menyertai program baru saya, yaitu Learn a Word. So, setiap kali belajar satu perkataan, tetapi belajar mengenal pasti apa saya kata, perkataan berjenis makna. Jadi satu perkataan itu bukan mempunyai satu makna sahaja atau satu erti sahaja, tidak. So, saya fokus kepada satu perkataan, tetapi cara-cara yang berlainan untuk membina ayat ataupun memahami ertinya melalui ayat. Jadi dalam konteks kita panggil, dalam konteks ayat itu, apakah ertinya perkataan tersebut? Hari ini perkataan yang kedua. Sebab perkataan yang pertama ialah boring. Masih ingat bagaimana menggunakan boring? Tengok baliklah video yang pernah saya memuat naik. Masa itu saya mengajar bagaimana menggunakan perkataan boring. Tetapi sesi ini saya ada satu lagi perkataan yang ingin saya mengajar kepada kamu, yaitu hard. Hard ialah adjektif, Melayu adjektif atau sifat nama. Perkataan yang menggambarkan orang, binatang, benda ataupun tempat. So hari ini saya ingin membetulkan satu perkataan dulu sebelum saya terlupa. Sebenarnya ini K, bukan D. So, tengok sini. Hard. Hard ialah adjektif dalam bahasa Inggeris. Bahagian grammar is an adjective. Ia menyifatkan, ia menggambarkan atau menceritakan orang, tentang orang, benda, binatang ataupun tempat. Hak ini dalam ayat-ayat sini saya buat 7 ayat untuk menunjukkan kamu bagaimana menggunakan hak. Contohnya nombor 1. The questions are so hard that most of us cannot answer them. Yang di sini hard artinya susah. Oke? Di sini hard artinya susah. So, soalan-soalan begitu susah sehingga kebanyakan daripada kami tidak dapat menjawab. Dan ini artinya soalan-soalan. You must work hard so that you will do well in your exam. Di sini work hard ialah belajar dengan bersungguh-sungguh. Work hard. Boleh juga cakap rajin, kan? Bersungguh-sungguh. So kamu mesti di sini pemeriksaan, jadi belajarlah dengan bersungguh-sungguh supaya kamu akan dapat keputusan yang baik dalam pemeriksaan. It is hard to believe that you do not know the answer. Di sini hard artinya apa? Susah. Susah untuk mempercayai. Bukan soalan susah, bukan kerja susah tidak dapat buat. Ini susah, saya susah percaya. Saya susah memahami, boleh juga. Jadi sini susah juga. He hit the wall hard and fell on the ground. Wah, hit mungkin tang begitu, dia langgar dengan kuat di sini. Jadi hard di sini maksudnya kuat.
Sebenarnya saya mesti tulis di sini supaya kelihatan kemas. So to do well in your exam. Okay? Dan hard di sini, it is hard to believe. Hard ini susah tetapi bukan susah membuat sesuatu. Di sini susah untuk mempercaya, untuk percaya. Oke, sama juga ya susah, tetapi susah percaya sesuatu. He hit the wall hard and fell on the ground. Di sini hard, kuat, dia langgar dengan kuat terus dan jatuh ke lantai. The table has a hard surface permukaan. Permukaan meja keras. Di sini hard ialah keras, bukan lembut. The young man ran, lari as hard as he could back to his house. Di sini ran, berlari, as hard as he could. Maksudnya bersungguh-sungguh dan lari. So sama juga boleh kita gunakan untuk berlari. Artinya sama juga bersungguh-sungguh. The angry man hit his son hard on the face. Pah, begitu. Pukul dengan kuat. Di sini pukulan yang kuat. Memukul dengan kuat. Itulah 7 ayat yang berlainan, tetapi dengan menggunakan perkataan had. So saya berharap kamu boleh gunakan ayat-ayat sebegini untuk menulis atau bercakap pun boleh. Bahasa Inggris dengan lebih baik, dengan lebih profesional, okay? Dengan lebih tepat. Alright, so setakat ini sahajalah. Hari ini saya ingin berkongsi dengan kamu semua, subscriber saya yang taat kepada saya dan sayang kepada saya, sayang akan saya. Oke, dan saya cubalah untuk mendalami dan memperluaskan pengetahuan kamu dalam bidang bahasa ini, bahasa Inggris, supaya kamu semua pandai-pandai belajar. Baik, di sini sedikit pengumuman untuk kamu semua. Sekarang saya sedang menulis buku saya yang kedua, Dr. Lee's Method Grammar Level 2 dalam 2 bahasa, yaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Tetapi bahagian penerangan dan nota sahaja. Yang latihan, sebab latihan mesti buat dalam bahasa Inggris, jadi saya tidak, setiap ayat saya tidak buat dalam 2 bahasa. Tidak dapat buat begitu. Okey, bahagian penerangan okey. Sebab itu menggunakan masa yang agak lama juga bagi saya untuk menggunakan 2 bahasa dan buat penerangan. Jadi kerja saya ada lambat sedikit. Belum siap lagi. Dan ini adalah kursus online saya yang akan saya buka pada bulan November. Sebab apa? Pada 6 hari bulan September, saya telah membuka 2 kelas speaking dan make sentences. Saya galakkan speaking, bercakap dengan lebih baik, tingkatkan taraf sendiri dengan lebih confident. Cakaplah. Saya beri peluang kamu cakap sahaja. Jangan kita berasa macam tidak confident, tidak yakin. Saya cakap betul kah salah ini? Orang ketawa kah tidak? Itu kita jangan bimbang. Sebab apa? Dalam satu kelas, semua orang sedang belajar.
Jadi ada apa yang kita berasa malu? We are all learning. Kenapa dia ketawa kita? Dia sendiri pun tidak pandai. Begitu kalau kita fikir begitu, kita akan berasa selesa. Okay? Make sentences memang saya galakkan. Sebab melalui make sentences kita boleh bina ayat dengan tepat, maka kita pun boleh dapat menulis karangan, assignment, report, email sudah okey. Sebab sebenarnya email, report, assignment, ucapan, presentation, apalagi saya belum sebut email, mungkin saya sudah sebut, saya pun sudah lupa, report kan. Kesemuanya adalah gabungan 30 atau 40 ayat. Jadi jikalau kita boleh asingkan ayat satu-satu buat dengan tepat dan betul dari segi jalan bahasa, ejaan, dari segi kosakata, seperti ini perkataan akan digunakan dengan tepat, grammar, tanda bacaan. Maka kalau kita boleh buat contohnya 30 ayat yang tepat, yang betul, apabila digabung 30 ayat ini, maka sudah menjadi satu karangan yang baik, atau satu rencana yang baik, ulasan yang baik, report yang baik, email yang baik. Semuanya datang dari bina ayat. Jadi ada juga pelajar yang tanya saya, meminta saya mengajar dia tulis karangan. Dia terus mau tulis karangan. Saya cakap okey, boleh. Saya beri kamu beberapa patah perkataan, kamu bina ayat dan tunjuk saya. Waktu dia buat ayat, bina ayat, saya tengok serba salah. Jadi saya beritahu dia, kamu mula dari sinilah. Bina ayat sampai tepat betul, fasih, lancar, maka bolehlah tulis karangan. Sebab kalau kita terus menulis karangan, kita tahulah akibatnya. Semua dibuat garisan merah, banyak salah. Jadi kenapa tidak bermula dari membina ayat dulu? Semuanya tepat dan betul, memahami kesalahan kita, barulah kita tulis karangan. Bukankah lebih baik? Okey? So sekarang saya ada 2 kelas yang saya mula pada 6 hari bulan September, speaking dan make sentences sudah buka. Kelas itu sudah bermula dan kerana ada juga ramai pelajar, saya tidak ingin terima pelajar lagi. Dan ada juga saya tawarkan reading dan grammar. Buat masa ini bulan Julai ini 2. Bulan Julai ini 2. Reading and grammar, kemudian grammar sendiri. Dan bulan Julai saya buka 2 kelas juga. Dan mereka akan tamat kursus pada bulan Oktober, hujung bulan Oktober. Maka pada bulan November saya buka kelas baru. Dan bulan November saya terbuka begini. Kamu boleh ikut kelas individu. Maksudnya kamu sendiri dengan seorang guru. Dan kamu boleh bebas memilih apa yang kamu ingin belajar. Mungkin kamu mau tulis report, ada kesusahan, susah hat. Jadi biarlah cikgu betulkan. Mungkin kamu belajar dengan seorang guru, apa yang kamu ingin belajar supaya boleh membantu kamu waktu belajar ataupun bekerja ataupun berniaga, business English. Okay? Atau kamu boleh ikut kelas kumpulan. Buat masa ini saya ada 4 kelas kumpulan. Kebanyakan subscriber YouTube saya kumpulan. Jadi pada bulan November saya ada kumpulan besar, kumpulan kecil. Terpulang kepada kamu lah. Ada orang yang suka kumpulan besar, mungkin berasa real. Ada yang suka kumpulan kecil sebab mereka mau lebih fokus, mereka mau cikgu lebih fokus kepada mereka. Kurang orang, mereka berasa lebih selesa. So terpulanglah kepada keperluan masing-masing. Semuanya bulan November. Jadi hujung Oktober bolehlah WhatsApp kepada saya. 019 7878 299. Dan masih ada orang
yang ingin membeli buku saya level 1. Buku level 1 ini, jikalau kamu tengok di dalam kandungan 38 bab. 38 bab ini terpenting, paling penting dalam grammar, paling asas juga. Setiap level yang saya tulis, buku yang saya tulis, 38 bab ini pasti keluar. Kemudian saya tambah lagi beberapa bab. Seperti sekarang level 2, semua ini keluar. Sebab mesti belajar. Hanya soalannya berlainan, lebih susah, lebih mencabar, tetapi mesti ada. Dan sampai ke tahap yang tertinggi, tahap 7. Ini 38 mesti ada. Ikut kita sampai ke penghujung. Sebab paling penting. Okey, paling penting. Jadi bagi saya sampai ke bab 7 pun kita tidak akan lihat 100 bab, 90 bab, tidak ada. Bagi saya paling banyak pun 50 bab. Itu pun sudah kira best sekali. Okey, so jikalau kamu ingin membeli level 1, sila WhatsApp kepada saya. Okey, 01978782999. Silalah WhatsApp kepada saya. Okey, WhatsApp kepada saya dan tempah buku. Sebab saya mencetak buku, saya panggil kilang cetak buku saya mengikut tempahan. Jadi maksudnya saya tidak mencetak banyak-banyak dan stok. Tidak ada stok. Tidak. Sebab saya pun bimbang kalau tidak dapat menjual bagaimana. Jadi saya ikutlah jumlah orang yang menempa dan saya tempah sahajalah. Jikalau kamu ingin membeli buku ini, sekarang PKPD di Johor fasa 1. Apabila kita sampai ke fasa 2, mungkin dalam seminggu 2, maka kilang akan mula mencetak buku saya. Jadi jikalau kamu sekarang mau, sekaranglah WhatsApp kepada saya 01978782999. Okey, setakat ini sahaja. Sila beri saya like, share dan subscribe. Berilah saya motivasi untuk work hard. Okey, alright. Baiklah, sehingga kita berjumpa lagi di video-video yang akan datang. Terima kasih kerana menonton dan goodbye.